من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Sedajumlah muslimin muslimat pada pelajar رحمة الله kita pagi ni insyaAllah masuk bab yang ke-21 daripada kitab khusyuk dalam solat kalangan almarhum ayah anda Guru ni Aziz <coughs> iaitu rahmat-rahmat Allah Subhanahu Wa Taala turun ke dataran hati yang lembut kita belajar mengenai sifat khusyuk sifat hina diri hati yang merasa hina diri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala di saat kita melaksanakan ibadah solat <coughs> sebagaimana kita solat subuh saat ini dah bahawa kita tahu bahawa solat ni adalah satu cara yang Allah Taala fardukan ke atas semua hamba dia Bukas setakat ke atas umat Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan seluruh umat manusia bermula daripada tok kita Nabi Adam Alaihissalam, bawa sampailah kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam solat ni jalan untuk menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat rasa kehadiran Allah Subhanahu wa taala di hadapan kita dan oleh kerana solat ni adalah ah uh, secara zahirnya kita kita buat dengan secara zahirnya kita buat dengan anggota tubuh kita maka dia boleh berlaku orang semaya dalam keadaan anggota tubuh dia saja solat tapi hati dia ni uh, tidak bersama uh, maka ibadah solat ni tak jadi sebagaimana uh, maksud asal untuk berhubung dengan Allah Ta'ala kerana mata kita tak boleh tengok Allah telinga kita tak boleh dengar tubuh kita tak boleh rasa kehadiran Allah Ta'ala kecuali kita hati kita dapat merasai kehadiran Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila hati ni tak tak mampu nak sapa situ maka semaya ni tak jadilah bila semaya ni tak sapa maksud maka kita akan bahawa salat kita ni tak serupa ni apa yang Allah Ta'ala janji pada kita Ha, antaranya Inna salata tanha anil fahsai wal munkar sesungguhnya solat ni mampu menegahmu daripada buat perkara jahat dan juga perkara yang mungkar. Ha, ini lebih besar semaya iaitu semaya mengubah hidup seorang muslim daripada jahat kepada baik daripada ingat pada uh, galik terpesona dengan dunia kepada asyik dengan akhirat. Tapi apa mana, mana orang yang solat, dia tak mampu tak mengubah diri dia. Semua ni kerana hati dia tidak hati dia tu tidak berperanih semasa dia mendirikan solat. Jadi tak dapat tidak bagi kita sebagai seorang muslim, kita kena belajar ilmu khusyuk. Dah ni kita tengah belajar dan kita tengah masuk telah masuk pada bab pagi ni pada bab yang 20, 21 iaitu rahmat Allah taala turun ke dataran hati yang lembut. Maknanya kita semua ni mengharapkan rahmat Allah taala. Dan dia kata Allah taala ni rahmat dia ni Allah taala pilih tak semua orang yang diberi rahmat. Dan sebagaimana kita belajar Bahawa rahmat ni maksudnya kehendak seseorang untuk memberi kebaikan pada orang lain. Ha perasaan rahmat. Maknanya kita rasa kesian. Eh? Kesian ni maknanya kita tengok orang Kita rasa alangkah kebaiknya kalau orang tu dapat kebaikan ha, Bila kita tengok keburuknya Kita rasa Orang tu apa? Kita rasa nak tarik keburuknya daripada orang tu Tu maksudnya rahmat Dia tidak ada rahmat lebih besar Daripada rahmat Allah ha, Dan Allah Ta'ala perkenalkan diri dia Bahawa aku ni adalah Tuhan yang maha merahmati. Maknanya akulah Tuhan yang paling berkehendak kebaikan untuk hamba dia ha, sebab kalau kita mengharapkan rahmat orang, tak ada apa tapi orang tak serupa dengan Allah Ta'ala ada orang ni dia ada mari rasa tak siap ada rasa tak kedeku ada rasa kedeku tak nak beri kebaikan pada orang lain jadi sekarang ni kita ni terlalu mengharapkan rahmat Allah Ta'ala lagu mana nak tarik rahmat Allah Ha, dia kata sediakan hati yang lembut orang yang hati dia lembut orang itulah yang paling cepat mendapat rahmat Allah taala ha, ni hati yang lembut inilah yang bermaksud khusyuk tadi kan antara maksud hati lembut ialah khusyuk pada Allah taala ha, ingat pada Allah dalam ayat Quran Allah taala sebut Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutasyabiha mathani taksha'u min hujuludil ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah ada ayat ni Allah Taala sebut Allah Taala lah yang menurut al-Quran ayat-ayat Quran yang turun pada kita ni turun daripada Allah Taala orang yang baca Quran ni akan bergetar kulit dia maknanya begitu takut pada Allah Ta'ala bukan setakat hati saja, bahkan takut ni Takut di hati tapi menyebabkan anggota tubuh ni Menggeletar bila dia memahami ayat-ayat Allah Ta'ala Kemudian Summa Kemudian hati dia menjadi lembut Untuk ingat pada Allah Ta'ala nah, Itu maknanya lembut hati ni adalah Istilah yang Allah Ta'ala guna nah, Termasuklah uh, Kita dah baca ayat uh, Dalam surah Al-Hadid Kita baca dalam tafsir Al-Hadid Alam yak nilladheena amanu an takhsha'a qulubuhum lidzikrillah bukan bukan telah tiba masanya bagi orang mukmin orang beriman bahawa hati mereka ni khusyuk kepada mengingati Allah dengan sebab mengingati Allah taala ah <tuh> ha, jadi kita, sekarang ni kita but, uh, nak belajar mengenai hati yang lembut dan kita tahu bahawa uh, hati inilah hati inilah hak kita kena beri perhatian ah ha jaga diri jaga diri bukan mana jaga anggota tubuh saja bukan lebih besar pada itu jaga diri bermaksud jaga hati kerana hati inilah yang membezakan kita daripada segala makhluk yang lain <tuh> baik lanjutan dari perbahasan yang lalu telah dibincangkan mengenai falsafah rukuk dan sujud sudah jelas salat itu adalah satu ibadah yang telah mengasuh manusia agar merasai kebesaran Allah ketika dia meletakkan dahinya di tempat yang rendah dengan sujud manusia akan terasa kecil dan hina di hadapan zat Allah yang maha agung itu ini ha, dia sebut mengenai bab lepas bab lepas kita belajar mengenai falsafah rokok dan sujud ha, maknanya anggota tubuh kita semaya ni kita semaya dengan gerak ke anggota tubuh kan ha, bermula dengan akak takbir berdiri diri, diri cacai molek dia kita akal takbir ha, Hati kitanya siap dengan niat ha, Kemudian kita guna lidah Baca al-fatihah dan sebagainya Jadi dalam banyak-banyak anggota tubuh yang kita belajar Terakhir kita belajar pada minggu-minggu lepas ialah uh, Maksud rokok dan sujud ha, Dan kita tahu Dua-dua uh, ni membawa maksud yang hampir sama Tapi sujud lebih utama daripada rokok Ha, rokok ni bermaksud kita beri, memberi penghormatan ya eh? sebagaimana kita kita itulah kita tunduk kepala kita tunduk kepala kita pada orang yang kita hormat guru kita ibu bapa dan sebagainya hal lebih pada tunduk kepala ialah tunduk belakang ha, kita tunduk ke belakang kita tu kita nama rokok tujuan dia tunjuk hormat ha, hormat kita pada Allah Subhanahu Wa Taala Kemudian kita sujud. Ha, sujud ni atas lagi pada hormat. Iaitu kita hina ke diri. Ha, jadi dua gerakan -gerak ni memberi maksud ha, daripada satu tahap ke satu tahap. Eh, kita apa ni? Kita sampai pelekat sujud. Ha, bila sujud ni tak ada lah ha, kita panggil cara paling menghina ke diri. Sebab itulah sujud ni. Oleh kerana manusia diciptakan mulia, Allah Ta'ala mengharamkan sujud. Ha, bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ni tak boleh sujud kecuali kepada Allah Taala. Uh, ha, kerana memang kita ha, hanya Allah Taala saja kita layak hina ke diri kita. Tak boleh kita hina ke diri kita di hadapan manusia. Kerana Allah Taala mencipta kita dengan penuh kemuliaan. Tak boleh hina di hadapan orang. Kecuali kepada Allah Taala. Jadi daripada pelajaran kita ngaji dah ha, bahawa sujud ni Mengasuh kita supaya merasai kebesaran Allah Ada ha, Dengan cara kita rokok sujud Hina diri tadi apa-apa hina ha, Masa tu tidak ada masa terbaik untuk kita fikir Bawa hati dan akal kita merasai besarnya tu eh, Kecuali masa sujud ni lah ha, Nabi pun sebutkan eh, bahawa sujud ni adalah masa keadaan terbaik untuk manusia ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sujud manusia akan rasa kecilnya di hadapan Zat Allah. Hmm. Baik. Uh, setelah seseorang merendahkan kepalanya dua kali dalam rakaat lantas lidah turut bersama melafazkan kalimah menyatakan sanjungan dan mensucikan Allah taala dengan bertasbih. Uh, dengan bertasbih Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ini kita ngaji juga. Masa kita sujud ni kita diminta sebut. Ah minta mulut kita bertasbih dengan subhana rabbiyal a'la. Dan dia rokok subhana Rabbi al azim. Al a'la maknanya tertinggi Tuhan yang maha tinggi, maha suci Tuhanku yang maha tinggi. Al-Azim maknanya yang maha besar Maha suci Tuhanku Tuhan Yang Maha Agung ha, Jadi dia kata Ini untuk memudahkan hati kita ni Menghayati sujud Kalau kita sujud saja Tak wajar gapa Jadi dah hati kita tu kan Itu kita, kita fikir ha, Tidak batas maya Kerana kita baca adalah sujud ni adalah sunnah Tapi Nabi suruh ucap ni ni Kerana lebih makna yang Uh, ha, panggil makna yang istimewa Iaitu dengan kita ucap ni Kita bawa hati kita untuk menghayati, hati, menghayati apa yang Allah Ta'ala mahu Iaitu hamba aku mengsujud sekarang ni Merasa kau tak betapa hinanya mu Dan betapa tingginya aku Jadi orang kalau dia tak kenal tu eh, Tak ngaji malik ilmu tauhid Memang dia tak rasa lah Tinggi kot mana Allah Ta'ala ha, Sehinggalah dia ngaji ada ilmu ha, Tahap ilmu yang ada pada dia tu lah yang boleh membawa baca idea tu subhanallah Allah ni boleh membawa dia menghayati ha, betapa hinanya dia di hadapan Allah Taala. Mana kita tubuh manusia yang sombong ni? Kita hidup dengan sombong lah Manusia ni rasa dia hebat dia Semangat dia hidup 24 jam hari-hari ni Dia anak-anak dihadapi anak -anak, hadapi isteri Apatah lagi dihadapi hadapi orang yang tak ada Tak ada apa ni nikmat rezeki sebagaimana dia Maka kita akan rasa lebih sama kita tubuh sihat pun seragah dah jadi sifat-sifat ni menyebabkan kita lupa pada Allah Ta'ala maka Allah Ta'ala ajak kita berapa belah kali sehari tujuh belah kali sehari untuk kita letak dahi kita di di apa ni dahi kita di tanah dengan harapan kita ingat semua bahawa kita ni terlalu hina di hadapan Tuhan yang menciptakan kita Ha, dengan sujud semua setiap masa dalam masa dopak jam ni dia mengajar kita untuk membesarkan Allah Taala. Ha, ingat ingat ketinggian ke, keagungan Allah Taala tu terkandung dalam subhana rabbiyal a'la. Subhana azim. Hatu apa kita ingat kan? Baik. Disunatkan pula untuk mengulangi sebutan kalimah itu sekurang-kurangnya sebanyak tiga kali setiap kali sujud ha, subhanallah ala tiga kali ke eh? ha, sunat baca tiga kali dia kata sunat kenapa ini membawa pengajaran bahawa perkataan yang diulang-ulang akan menimbulkan kesan lebih mendalam di lubuk hati laksana air yang menitis setitis demi setitis dan berulang kali akhirnya akan memberi kesan Uh, walaupun uh, Ke atas batu yang pejal Jika dibandingkan dengan air yang dicurah serentak dengan banyak Ia sekadar berlalu sahaja Dan kemudiannya hilang nah, Ini dia dia ayat maksud Sebab uh, apa kita baca itu tiga kali nah, Sini ayat maksud Tiga kali ini Paling comel lah uh, Maksudnya siapa hok, hok, Baca subhanallah Allah, itu boleh pahala dah tapi yang lebih baik Sunnahnya tiga kali Lebih tiga kali Apun ha, tak apa Itu atas pilihan Atas pilihan Kenapa tiga kali ataupun lebih Ajak ha, daripada dia kerana Dia kata itu Membawa hati kita semakin kita ucap Semakin kita merasai Apa ni Kesan kepada hati kita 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 lain duduk belajar mengenai hati Lagu mana nak suruh hati ni kita panggil nakak boleh mencerap ataupun menangkap kalimah-kalimah apa telaga ayat Quran eh? Okay? ayat Quran kita baca masa masa berdiri tu. masa berdiri kita baca Al-Fatihah kita baca ni. akhir sekali kita baca ayat Quran tu kita pun rokok kita pun sujud semua tu untuk menarik hati kita kepada mengingati Allah jadi uh, dalam sujud tak boleh baca Quran eh, kita akan jadi dalam pekoh okay? baca Quran ni masa berdiri tak sesuai tak boleh baca Quran masa rokok dan sujud jadi masa rokok sujud ni untuk tasbih dan juga untuk doa jadi kalau ikut sunnah Nabi Nabi SAW, SAW Nabi kita baca ni dia sebut saat ni lah kata Al-Azim Al-A'la ni memberi makna yang tersendiri supaya kita rasa kehinaan dan kebesaran kehinaan diri dan kebesaran Allah Ta'ala dibaca tiga kali Ha, kerana diulang ni ulangnya ni akan menimbul, menimbulkan kesal lebih mendalam di lubuk hati nak faham mudah dia kata sebagaimana air titik ada air titik kalau kita beza air bertitik menitis titik demi titik ni dengan air yang dicuah sekaligus air sabaldi kita cuah sekaligus dengan air sabaldi ni titik sikit-sikit Ha, titik sikit-sikit nak habis sabul ini ni mai lah, makan je. kan. Apa kesan dia pada tempat tempat hok kita curah dengan tempat kita titik tadi dia kata kalau kita curah sekali gak sekali lah berubah. Lepas tu banyak tu lah habis lah. Tapi kalau setitik demi setitik, ha, dia kata bukan setakat tanah ataupun pasir. Bukan batu pun boleh lekuk kita panggil. Batu pun boleh lekuk. Ha, kita boleh tengok lah. Ha, dalam kehidupan kita ni Tepat mana air titik kita akan tengok perubahan jadi dia kata itulah kesal diulai-ulai kesal kita baca berulai-ulai ha, iaitu setiap kali kita baca subhanallah ala tu kita titik ke dia atas hati kita maha suci Allah yang maha agung maha suci Allah yang maha tinggi so lepas so so bermula daripada baca ayat Quran tadi kan dia ya, oleh kerana sujud ni kemucuk dalam semayah Maka kita wi perkataan yang paling terbaik yang dipilih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri iaitu Allah Taala Maha Agung, Allah Taala Maha Tinggi. Ha, dia kata akan memberi kesan walaupun ke atas ha, batu yang pejal. Berbeza dengan air yang dicurah sentak tadi. Jadi dalam ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan setakat ha, sujud saja kan. Okay? Eh, banyak dalam doa Nabi dalam tasbih Nabi suruh baca banyak kali Subhanallah Kita kan Nabi baca, baca tiga kali Orang ni baca tujuh kali Hani Nabi kata baca sepuluh kali Orang ni seratus kali ha, Banyak kita baca hadis Nabi Nabi suruh ulai-ulai okay? Semua ni ha, Macam pagi ni Nabi kata siapa baca Subhanallah wa bihamdi Baca alik pagi seratus kali ada kita baca ke okay? kelebihan subhanallah bihamdi 100 kali setiap pagi 100 kali Nah, ha, Siapa baca ni Nabi kata Mung tak akan jumpa di hari akhirat keluar Orang yang balik dengan amalan terbaik ha, Lebih hebat daripada amalan ni Iaitu amalan orang yang istiqamah tiap pagi Subhanallah wa bihamdi Subhanallah wa bihamdi ha, begitu juga lepas maya Kalau membaca 33 kali 33 kali 33 kali Cukup 100 kali 99 kali Subhanallah Alhamdulillah Wallahu Akbar Ada kelebihan dia Siapa rutuh dosa Tuhan ni suka sangat siapa ah uh, terputus dosa hapuskan dosa kita semua ni dilakukan dengan uh, maksud apa ni dengan uh, bernilainya kita ulah-ulah uh, ah kita ulah-ulah dah ulah ula ni paling sikit tiga kali sebagaimana dalam dalam rokok sujud jadi uh, hati manusia ni Cerita cinta gerah tadi kan bahawa air yang menitik banyak kali boleh melembukkan walaupun batu yang pejat ha, nah, begitulah hati hati ni Allah Ta'ala gambar tangan dia kerah ni kerah sungguh dalam al Quran sebut fahiyakal hijarati au asyadu qaswah hati orang kape ni orang tak ingat tu eh, ni Allah Ta'ala kata fahiyakal hijarah hati ni seperti batu au asyadu qaswah ataupun lebih teruk lebih kerah daripada hati jadi lagu mana nak pelembut hati Kalau hati orang kapis Supaya batu Hati orang muslim pun tak pelik juga Kalau hati dia ni Tidak dilembutkan Cara nak lembut hati Ialah dengan mengingati Allah Zikrullah ha, Jadi semaya ni adalah Zikrullah terbesar Semaya start daripada akak takbir Sapa berisalah ni adalah Zikrullah jadi kita kena sempurna ke solat ni supaya di situlah berlaku proses pelembut teh hati. Ha, jadi caranya tadilah antaranya ialah baca uh, secara berulai-ulai hati manusia yang lembut itu kadangkala -kadang lebih keras daripada batu, sebab itu dituntut agar ucapan tasbih mensucikan Allah Ta'ala itu diulang-ulang sekurang-kurangnya tiga kali dengan sebutan yang perlahan umpama air yang jatuh satu demi satu, niscaya hati yang keras seperti batu itu akan berkesan dan akhirnya hati akan menjadi lembut ha, Jadi dia kata sekali lagi tiga kali Dia pastikan Kita ulia tu perlahan-lahan ha, Kan Nabi ada sebut ke, kan? Antara pencuri nombor satu atas dunia ni Ialah Nabi kata tidak curi harta tu Pencuri nombor satu atas dunia Ialah orang yang curi mencuri masa semaya Masa semaya dia curi Sahabat tanya Lagu mana curi masa semaya ha, Iaitu dia mencuri masa sujud iaitu dia sujud cepat kita panggil tak ada tak apa tak baca ha, baca pun dengan cepat jadi sedekah itulah masa buat harta masa buat harta harta paling besar ialah khusyuk pada Allah harta paling besar ialah zikrullah tiba-tiba masa rokok sujud ni dia dia kita panggil apa pore dia panggil ha, supaya so pore main supaya mati dia panggil jadi orang lagu ni Uh, dia kata dia telah melakukan kesilapan besar. Jadi dia kata cara terbaik ialah nabi ajar kita baca subhana rabbiyal a'la membaca ko-koho baca perlahan-lahan hayati dia. Ha uh, subhan rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Dia asywar al asywar asywar uh, baca gitu kan? kita panggil tak leh gapolah. Ha uh, tak leh gapo bunyi bunyi, bunyi orang okay, baca cepat kan tak payah gapo jadi dia kata kalau membaca lagu itu tak jadilah tak sapa maksud iaitu ayat-ayat uh, Allah Ta'ala zikir itu uh, air yang menitis menitis satu titis demi titis untuk menubuhkan hati kita uh, apabila hati telah terasa lembut dengan bacaan tasbih yang diucapkan berulang-ulang ketika sujud itu bererti hati itu telah bersedia menjadi landasan untuk pendaratan rahmat Allah ke atasnya sesungguhnya rahmat Allah itu tidak akan turun ke atas hati yang keras sebaliknya hati yang lembut sahaja layak untuk menerima rahmat Allah ah ha, sabarlah ah ha, sabarlah kepada maksud kita iaitu berapa kita nak suruh berapa kita kena baca molek subhanallah billa subhanallah ala ni ah ha, dia kata pada masa tu hati pus dia dah ingat pada Allah Ha, mari masa sujud kita ni Ingat kebesaran Allah Ta'ala ha, Masa kita ingat pada Allah Ta'ala Itulah Allah Ta'ala suka Betapa Allah Ta'ala suka pada hamba dia yang ingat Ingat mengenai izak dia yang maha agung ha, Siapa ingat pada Allah Maka akan tiba lah rahmat Tuhan eh? Hati menjadi lembut Maka pada masa itulah rahmat Allah Ta'ala turun pada hamba tersebut Nihak-nihak kita nak kan eh? Kita nak supaya kita ni Rabbi fili warhamni doa semua kita kan Ya Allah ampunlah dosa aku Kesianilah aku Kesianilah aku Jadi kalau mu nak suruh aku siapa kamu Mu kena ingat semua pada aku. ha, Jadi kalau mu nak ingat pada aku Buat lagu ni Antaranya ialah ha, Semaya Dan masa semaya ni Kena tumpu ke hatimu hudurul kalbi kita baca Kena bawa hatimu masuk dalam semaya ha, Bila hatimu masuk mulai Jemuruk mulai ingat pada aku dan nah, masa aku bersedia untuk melimpahkan segala rahmat aku padamu Baik insyaAllah kita baca Apa maksud rahmat tu eh? ha, ya. yang, ya, lebih luas lagi maksudnya insyaAllah kita sama Alhamdulillahirrahmanirrahim <tell> Bismillahirrahmanirrahim <tell> Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala wa ala alihi ajma'in Allahumma rabbana wa illam wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ربنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولاجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولابنائنا ولبناتنا ولازواجنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات على احياء منهم والاموات اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا ولا تشمت بنا اعداءنا ولا تسوء بنا اصدقاءنا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين وجعلنا للمتقين إماما ربنا جعلنا مكيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين